Alright, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya. Terima kasih kerana singgah di channel saya. Saya sekarang berada di Kanaboy, lebih tepat lagi di Ulu Kanaboy Riverside Campsite di Kanaboy lah. Dia tak jauh daripada Taman Negeri tu. Depan sikit tu Taman Negeri Kanaboy tu. So dah dapat tempat ni, betul-betul belakang facing sungai. So jom kita set up dulu. Dah pukul 12 dah. Kita set up lebih kurang. Lepas tu kita lunch, lepas tu kita sambung set up. So, jom. Alright, dah siap pasang separuh lah, buka awning dengan rooftop tent. So kita lunch dulu. Rumah tengah masak nasi tu, dan Awi pun tengah set up meja. So lepas makan nanti barulah kita set up ground tent. Mana? Tarik tu. Tarik.
Okay, dah siap. Pada tunggu nasi masak tu, kita orang pasang ground tent. Semua tinggal nak pasang fly je. Tangan sikit lah. Lepas makan ni. Alright, dah siap pasang semua. Ground tent, fly sheet, awning, extension pun pasang. Kami duduk tempat yang agak open sikit. So, tapi nampak mendung hujan tu. So, tengok macam mana. Nasi dah masak. So, kita makan dululah. Alright guys, dah habis makan. Kemah pun almost siap. Sikit lagi nak pasang dia punya water channel, guide rope untuk water channel. Sebab hari mendung. Pagi tadi pun awal masa gerak daripada rumah pun hujan. So ni nampak mendung je. Takut petang ni hujan. So kena pasang siap-siap lah. Lepas tu nak pasang katil, camp bed tu. Dia lepak-lepak lah. Tengoklah petang nanti. Hari ni kami mandi kot sebab sungai dia agak cetek dan juga tapi lebar. So itulah, nanti kita tengok. Ini rasa sungai ni sambung dengan camp Ating belah sana tu. Dulu saya pernah pergi wild camping dulu. Sungai ni dia patah balik masuk sini. Dan sungai ni pula is daripada Taman Negeri punya Kanabor punya sungai. So air jernih lah. Tak apa, nanti petang kita tengok demi sejuk ke tak. Banyak step tak buat. Okey. Pukul pukul 2 hari ni gelap sebab mendung nak hujan. Katil semua dah pasang. Dengan rumah di dalam tu. Pada dalam baring-baring. Saya mungkin naik atas rooftop tent untuk baring-baring kot. Jadi kita tengok view daripada rooftop tent tu. Alright, dah pukul 2 lebih kot. Rumah yang Awing tu duduk bawah baring dekat ground tent tu. Saya naik ke atas lah sebab kami punya ni open to the river side. So view dia view river lah. So ni nak santai-santai lepak dulu, tidur ke sekejap. Lepas tu petang nanti kita nanti pusing-pusing tengok campsite, facility dia orang. Hai, dah pukul 3.45. Tadi sebelum ni hujan rintik-rintik. Kami nampak awan tu gelap, jadi lebat dah. So dah setting balik untuk prepare kalau hujan lebat dah. Turunkan balik dia punya wall saya ni, supaya air mengalir lah. Sebelum tadi sempat juga pusing-pusing campsite. Okey lah, minimum facilities lah. Dia ada tandas, ada 4 pintu, lepas tu ada dua tandas. So ada 4 pintu, tandas duduk, lepas tu ada tempat bekas tandas yang untuk mandi, tapi dia tak ada shower head tu. Dia ada baldi je, so tak ada air dan baldi, mandi macam tu lah. Which is okey je lah, tak ada masalah.
sunyi memang sunyi lah. Ini dah jauh lah masuk ke dalam, kat 5-6 kilo lah daripada jalan besar. Even jalan besar pun memang tak ada kenderaan lalu kat situ. Yang pekan terdekat dekat Rambaut tadi, itu pun terdekat je. Yang dengar bunyi kenderaan sekali-sekala motor budak-budak orang asli ni keluar masuk jalan ni. Dia campsite ni sebelum saja Cannon Boy Taman Eco Rimba Cannon Boy tu, dan juga sebelum campsite Atin tu. Dia bersebelahan kat sini, the other side of the sungai. So dia masuk betul-betul sebelum nak masuk Camp Atin tu dah dia masuk situ dulu. Dan lepas pada Camp Atin tu sikit is Taman Negara lah, Taman Negara Cannon Boy. Sungai agak cetek lah, tapi dia lebar. Arus pun boleh tahan juga lah. So kalau bawa budak-budak kecil tu kena jaga-jaga lah. Untuk orang dewasa, remaja apa semua tu dah tak kisah lah. Budak-budak kecil tu takut di bawah arus lah. Kawasan memang open sikit lah. Sebab hari ni mendung, so tak adalah rasa panas. Tengah hari tadi sampai pun kita orang set up dalam pukul 11.30 ke pukul 12 pun agak panas sikit. Tapi awan mendung tu cover, so tak adalah panas sangat. Campsite dia ada disediakan tapak-tapak. Dia buat memang tapak-tapak. Kami ni actually sepatutnya kami duduk dekat atas tu, bukit punya tapak tu. Tapi hari ni tak ada orang, ada sebelah neighbor saja. Dengan ada ujung yang baru sampai tadi. Itu saja kot, sebab dah pukul 3 dah. Tak tahulah kalau ada yang masuk lewat petang kan. Surau rasa tak ada kot, and then lampu campsite pun ada certain spot saja. Apparently sebelah campsite saya ni ada lampu yang Kalimantan tu, tapi rasanya tak, sebab dia orang pakai genset, so mungkin tak sepenuh masa lah. So mungkin petang sikit dia on, mungkin pukul 12 malam dia tutup lah. Tapi tak kisah pun, kami ada our own lampu light semua lah. So nanti ni dah pukul 3 ke 4, mungkin petang sikit baru nak start dinner. Dan nanti kita tengok suasana malam dia pula. Alright, dah pukul 6 ke pukul 6, 5.45 baru mandi tadi. Rumah dengan Awin masih lagi mandi lagi tu. Tak apalah. Saya nak hidupkan api. Tadi ada beli kayu api daripada yang staff jaga kat sini tu, orang asli tu. Murah je, RM10 je. Tak adalah banyak sangat, sikit je lah. Boleh lah untuk bagi asap, so nak halau nyamuk sikit lah. Tapi saya akan pakai grill tu, bekas grill tu, sebab dia tak bagi buat CO tak bagi buat api or campfire atas ground, nanti kotor. Memang itu pun memang bagus lah. So saya pakai grill tu. Malam ni dinner ada pamak western, kambing, dan rumah kata nak buat spaghetti. Tapi kambing tu kami bakar atas grill pan lah, atas dapur je lah. Tak bakar atas barbecue punya pit tu lah. So barbecue pit tu untuk hidupkan api dan bagi keluar asap sikit lah. So jom kita try dulu.
Alright guys, dah buka pukul 8. Lepas makan lagi. Lepas tu dah solat dah, jamak isyak dengan maghrib. Gerimis lagi ni. So santai-santai bawah awning je. Malam kat sini gelap sikit lah. Cuma ada lah lampu-lampu tu, spot-spot tu. So kita lepak-lepak dulu sebelum kita masuk kemah. Tak boleh buat apa pun sebab gerimis hujan Okey, dah pukul 9. So itulah suasana. Memang sunyi lah, tak dengar apa lah. Sayup-sayup jugalah. Ada bunyi macam genset campsite ni. Tapi rasa dia letak atas bukit tu. Tapi tak pasti sampai pukul apa lampu dia on. So adalah 2-3 spot lampu yang apa ni dia orang on kan, pasang keliling ni. Tapi tak semua tempat lah. Minimum lah. Dan dia ada juga lampu solar. Dekat tandas tu ada lampu lah. So far lah. Tak tahu, itu kata tak tahu pukul apa dia tutup. So kami standby torchlight lah. Pukul pagi, awal pagi tu nak ke tandas semua kita ada lampu sendiri lah. So okey lah, dah nak berehat. So rumah dengan saya akan tidur kat bawah ni. Dan Awin akan tidur kat rooftop tent lah. Tukar-tukar. Tengok merasa mesti seronok pula tidur kat ground tent ni. Sebab ada dengan camp bed semua agak selesa lah. Tapi tak apa, nanti kita jumpa lagi pagi besok nanti. Assalamualaikum. Selamat pagi. Alhamdulillah, malam boleh tidur. Tempat memang sunyi lah. Hari ni pun sekarang dah pukul 7, suku berkabus ni. Memang suasana hutan lah. Tak ada kedengaran. Cuma semalam genset tu ada bunyi lah. Adalah sayup-sayup bunyi genset. Tapi tak adalah kuat sangat. Tapi genset tu mati pukul 3 lebih kot, 3.30 macam tu kot. So apa ni, gelap lah. Suasana gelap lah. Kat campsite gelap. Especially tandas pun gelap juga. So bangun pukul subuh tadi, kena bawa lampu lah. Kena standby lampu. Sebab apa ni dah gelap kan. Tapi memang best sunyi sangat. Sejuk pun sejuk. Bangun subuh tu sejuk kan lah. Tak payah pakai kipas pun. Okey lah. Nak masak air dulu. Makan roti dulu kan. Breakfast mungkin semalamnya spaghetti masih ada lagi. Dia top up dengan Maggi je kot. Cuma inilah di tepi sungai ni banyak agas sikit lah. So kalau tak sani dengan agas, kena pakai insect repellent lah. So jom kita buat breakfast dulu. Roti dulu, sementara tunggu spaghetti.
breakfast. Leftover spaghetti semalam banyak lagi, so pagi ni tak payah buat breakfast. Ada kereta masuk ke? Ha? Dari depan kan dia orang tepi. Okey, okey. Okey, terima kasih. Terima kasih. Alright, kami dah keluar. So tadi berselisih dengan lori yang buat construction jalan. Apparently jalan ke sini ada tempat-tempat yang runtuh. So dia orang tengah repair tadi. Tapi masih boleh lalu lah. Even kereta biasa pun boleh lalu. Jalan data je. Oh, okey lah, tempat biasa, okey. Lagi sunyi tu pun sebab ada bunyi genset tu, sayup-sayup malam tadi. Tapi lepas pukul 3.30 tu genset mati, habis minyak kot. Sunyi lah. Tapi kawasan pula gelap lah. Toilet pun gelap lah. Mungkin CEO boleh pasang solar punya lampu dekat toilet, so tak adalah. Kalau genset mati, tak adalah toilet tu gelap. Tapi tak apa, memang kita orang standby lampu pun, headlamp semua-semua pergi toilet. Biasalah camping, kenalah bawa headlamp. So okey dah, ini saja video untuk kali ni. Hope anda terhibur dengan video saya. So sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.